Kami sedang menaiki coba. Kayak naik apa? Naik kereta kabel. Nah, tengok nih. Naik kereta kabel. Kak Dina jangan jealous. Orang ajak datang tak mau datang. Sibuk nak main bola baling. Tahu. Padam muka dia. Sekarang ni kereta tengah berhenti tengah kereta mampu. Kereta kabel mampu. Pasal jalan. Alah pada. Ni budak ni tadi takut, ni tak takut dah kan? Tadi dah tak tadi nangis-nangis tadi. Sudah bergerak. Yang ni? Tahu. Tak tahu apa. Makan banyak. Makan banyak sampai saya ingat kereta kabel. Nak. Ni. Ni banyak songe. Budak sesak mana tadi dekat Times Square. Orang tu. Orang keluar lift. Orang keluar lift dia dah keluar padang muka. Luar tu sesak dekat setengah jam juga. Nangis cari panggil. Daddy! Ibu! Ibu! Ni budak dia ni, budak dia. Ni budak dia ni, budak ni. Cik Nawati. Okeylah. Kakak, bye-bye. Bye-bye kakak. Bye-bye kakak. Bye-bye kakak. Bye-bye kakak. Padang muka kakak.